Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Kedai online dedah barang mewah dimiliki ahli politik. Menjelang pilihan raya umum ke-15 Sabtu ini, 19 November 2022, sekumpulan rakyat prihatin yang tidak dikenali mendedahkan senarai barangan mewah yang dibeli dan dimiliki oleh ahli politik Malaysia di platform dalam talian voteordi.show. Menurut kedai dalam talian itu, ia ingin memperlihatkan kekayaan melimpah ruah yang diwakili sekumpulan oleh elit politik Malaysia selama bertahun-tahun mereka berkhidmat menurut laporan TMI. Pencipta laman web itu juga mempersoalkan sama ada rakyat Malaysia diwakili dengan betul oleh ahli politik yang memaparkan barang kemas dan pakaian mahal. Katanya, nilai barangan tersebut lebih tinggi daripada apa yang kebanyakan rakyat Malaysia dapat lihat sepanjang hidup mereka. Antara barangan yang dipaparkan di laman web itu sebagai untuk dijual ialah jam tangan Richard Mille RM033 Extra Thin seperti yang didakwa dipakai oleh Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi bernilai RM423,150. Laman web itu turut menampilkan jam tangan Aquarius CAF101E berharga RM6,806 model sama yang kononnya dipakai Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ia menyenaraikan jam tangan Patek Philippe Nautilus bernilai RM414,584 yang dikatakan dipakai oleh Menteri Kesehatan Sementara Khairi Jamaluddin. Barangan paling mahal yang disenarai di laman web itu ialah jam tangan Philippe Maceros Gold bernilai RM1,000,000 seperti yang didakwa dipakai oleh penyandang Ketere Tan Sri Anwar Musa. Turut disenaraikan ialah barang mewah yang kononnya dipakai Datuk Seri Najib Razak dan ahli keluarganya, baju dan kasut Perdana Menteri Sementara Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob serta selipar mahal Anwar berharga RM4,650.